Assalamualaikum. So hari ni kita nak masuk 2.1 iaitu struktur daun. Okey, daun ni seperti yang kita tahu dia adalah organ tumbuhan dan dia adalah organ utama untuk fotosintesis. proses tumbuhan buat makanan. So struktur daun ni ada dua iaitu struktur luar dengan struktur dalam. Jadi kita akan masuk struktur luar daun dulu. Dia terbahagi pada dua bahagian iaitu lamina dan petiol. Ok lamina dan petiol So uh, bahagian daun sebenarnya ini Satu Dua okay, Jadi lamina adalah bahagian daun yang lepe Bahagian yang lepe ni adalah lamina Nipis, rata dan berwarna hijau Lamina ni kenapa dia lepe Supaya dia boleh menyediakan permukaan yang luas Supaya kloroplast dapat maksimum cahaya matahari Semasa fotosintesis jadi lamina pun bentuk nipis sebab dia nak memudahkan gas-gas fotosintesis -gas meresap dalam daun. Okey. So boleh kenalah ini lamina. Dan ini adalah petiol. Petiol ni adalah uh, bahagian tangkai daun yang menyambungkan lamina pada batang. So ni lamina, ni batang, petiol ni yang hubungkan lamina dengan batang petiol yang mengunjung ke dalam lamina membentuk jaringan urat yang menyokong lamina okay, jaringan urat ni ah, ni veins disokong lamina so tahu kan urat daun dia ada yang jejala dan ada yang selari jadi urat daun ni sebenarnya adalah petiol petiol yang mengunjung ke dalam lamina kita pergi pada strukturan lamina daun Uh, biasanya lamina daun ni dia tersusun tidak bertindih. Memang Tuhan ciptakan dia tidak bertindih supaya daun boleh terima cahaya yang optimum untuk fotosintesis. Susunan dia adalah secara berselang seli. Jadi susunan tu kita panggil sebagai mozaik daun. Jadi dia tak halang daun bawah dia untuk dapat cahaya. So daun ni dia tak tindih daun bawah. Ha, dia berselang seli setiap daun uh, mendapat peluang untuk dapat cahaya matahari. Okey, uh, kita tengok sekarang struktur dalaman lamina daun. Dia ada lapisan kutikel sini. Pastu ada epidermis atas, mesofil palisade. mesofil berspan. Okey, lepas tu dia ada epidermis bawah ni. Di epidermis bawah ada stoma dengan sel pengawal, Stoma ni liang dengan sel pengawal ni. Okey, lepas tu ada uh, berkas vaskular di tengah-tengah mesofil berspan dengan palisad ni. Lepas tu ada ruang udara. So kita tengok fungsi dia, kutikel. So kutikel ni lapisan yang berlilin, kalis air dan lutsinar yang ada dekat epidermis atas dengan epidermis bawah daun. Kutikel ni dihalang kehilangan air uh, yang berlebihan melalui transpirasi. Tahu transpirasi dia maksud dia kehilangan air dari tumbuhan melalui penyejatan uh, yang berlaku serentak dengan fotosintesis. Okay. Jadi kutikel yang luar ni, dia benarkan cahaya matahari tembus, uh, menembusi dia. Okay. Untuk epidemis atas pula, uh, tu kutikel kan, ni kutikel. Untuk epidemis atas pula, terletak di permukaan atas daun di bawah kutikel. Lepas tu sel-sel dalam dia adalah lutsina supaya cahaya boleh tembus menembusi dia. Okey dan dia tak ada kloroplas. Ini epidermis atas. Epidermis bawah pula terletak di permukaan bawah daun. So kalau ni epidermis atas. Lepas tu dia ada epidermis bawah lah. Okey lapisan ni dia mempunyai stomata. Yang terdiri daripada sepasang sel pengawal Stoma ni liang Yang ada pada bawah daun Yang diapit oleh uh, Sepasang sel pengawal tu Yang mengawal bukaan stoma okay. Stoma ni adalah untuk Pertukaran gas semasa Fotosintesis Okay next Maksudnya palisad ni adalah uh, Tapak utama untuk Fotosintesis Mesofil palisade ni dia ada banyak kloroplas. Jadi cahaya tu dia akan tembus, tembus kutikel, tembus epidermis atas pergi terus ke mesofil palisade untuk fotosintesis, okey. Susunan dia memang tegak dan padat membolehkan fotosintesis berlaku secara optimum. Okey, next mesofil berspan. Mesofil berspan bentuk dia tak sekata susunan dia agak longgar kerana dia membenarkan proses pertukaran gas berlaku semasa fotosintesis. Dia ada kloroplas tapi tidak sebanyak mesofil palisade. Susunan dia yang longgar tu dia membenarkan pertukaran gas dan uh, peresapan air berlaku dengan efektif uh, ke mesofil palisade untuk fotosintesis. Xylem pula dia angkut air dan garam mineral uh, yang diserap oleh akar ke daun. Jadi tisu xylem ni dinding dia berlignin untuk memberi sokongan kepada tumbuhan. So floem pula dia angkut bahan organik ataupun senang cerita makanan atau hasil fotosintesis dari daun ke bahagian lain tumbuhan. Ha ni gambar xylem phloem, eh. So xylem dekat atas ni, floem dekat bawah. Okey, itu saja untuk video kali ni. Terima kasih.